Salam sejahtera saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan dan juga kepada sahabat-sahabat semuanya. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Anda semua yang sudah meluangkan masa untuk singgah dan menonton video di channel ini. Saya amat menghargai sokongan Anda semua. Baiklah, tanpa membuang masa, mari kita tonton atau dengar perkongsian pada kali ini. Soalan yang ramai bertanya kepada NGO PWN tentang pengeluaran KWSP 1, nombor 2, akaun yang kerajaan cadangkan, akaun flexible, dan nombor 3, iaitu bercagar. KWSP bercagar yang FSA 2 di bawah 40 tahun. Sebelum ni kerajaan dah laksanakan 45 tahun ke atas. Jadi kerajaan pernah janjikan, CEO KWSP pernah berjanjikan juga di bawah 40 tahun akan dilaksanakan. Tapi sampai sekarang belum ada kabar beritanya. Kami boleh dianggapkan itu adalah sekadar kabar angin ataupun janji sahaja. Sampai sekarang memang dah tak ada dah. So yang ada pun 45 tahun ke atas saja. FSA 2 itu biarkan berlalu. Tak lama lagi akan hanyutlah tentang pengeluaran, tentang pinjaman tersebut. Jadi sekarang ni kerajaan tumpukan pada tahun 2024 ni, bulan 4 ini tuan-tuan dan puan-puan, KWSP bersasar yang kita sedang memperjuangkan ini digantikan, iaitu akaun fleksibel, iaitu akaun tambahan, akaun ketiga yang akan diambil daripada akaun KWSP yang sekarang ini, akaun 1, akaun 2. Dia ambil persentase, saya tak pasti berapa persen yang diambil setiap akaun ini, akan terus masuk di dalam akaun ketiga. Jadi pengeluaran kecemasan tu, apa maksud pengeluaran kecemasan itu tuan-tuan dan puan-puan? Saya dikabarkan adalah salah satunya untuk mereka-mereka yang ada tersepit dengan hutang-hutang bank, syarikat-syarikat kredit. Kalau hutang dengan kawan-kawan ini, saya tak pasti. Yang pasti antara dua dia, untuk membayar hutang-hutang. Dan hutang inilah juga membuatkan pecarum-pecarum mendesak, okay, untuk mengeluarkan KWSP kerana mereka terbeban dengan hutang, dikejar oleh berbagai-bagai pihak kolektor yang mengganggu, dan sehingga mereka tak boleh nak sustain kehidupan mereka sehinggalah sekarang. Jadi kerajaan mengambil kira tentang tuntutan daripada NGO, daripada masyarakat. Jadi kerajaan mengambil keputusan mengadakan akaun ketiga, iaitu fleksibel. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya berani kata perjuangan KWSP bersasar akan tamat pada bulan 4 ini, dan insyaAllah mereka-mereka yang memerlukan KWSP bersasar akan menikmati apa yang kerajaan cadangkan. Dan saya percaya kerajaan dah buat yang terbaik untuk masyarakat, dan yang paling tepat sekali, yang amat berhormat Perdana Menteri, memang tidak akan meluluskan tuntutan RM50,000 one off yang pernah saya cadangkan ataupun mana-mana NGO cadangkan sekali. Jadi pengeluaran akaun ketiga fleksibel ini kerajaan dah putuskan adalah mutamat, yang mana memerlukan daripada segi kecemasan, memerlukan duit, membayar hutang, meneruskan kehidupan, nak meneruskan perniagaan, mungkin mereka-mereka ini boleh ambil secara terus di akaun ketiga. Jadi ada yang bertanya, bagaimana kalau akaun KWSP mereka, akaun 1, akaun 2, hanya sedikit dia tinggal di bawah RM10,000? Macam mana kerajaan nak top up kan? Itu memang tidak akan menunaikan apa yang anda nak lah. Sebab akaun anda pun di bawah RM10,000, nak top up berapa persen tu? Berapa pula nak ambil? Takkan nak ambil RM500 top up dalam akaun ketiga. Jadi anda takkan nak keluarkan RM500 kan? Jadi kita bercakap soal mereka-mereka yang ada akaun KWSP ni lebih daripada RM50,000. InsyaAllah mereka akan gunakan manfaat yang kerajaan berikan, mengambil berapa persen daripada akaun 1 ke 2, top up secara terus di akaun ketiga. Mungkin boleh dapat lebih banyak, insyaAllah. Dengan apa yang kerajaan cadangkan ini, pencarum-pencarum yang pernah saya membawa suara 320 ribu orang ini akan perhentian, penantian mereka akan berakhir
pada bulan 4 ini, bulan April ini, tuan-tuan dan puan-puan. Jangan lupa sharekan video ini, insya-Allah video manfaat kepada semua pencarum-pencarum yang sedang menuntutkan. Itu saja. Assalamualaikum.